Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi saya ucapkan kepada sahabat-sahabat trader-trader hebat-hebat sekalian. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Pada hari Minggu biasanya kita banyak masa bersama dengan keluarga. Ada yang bawa keluarga jalan-jalan, tenangkan fikiran. Ada yang mana berjauhan tu, waktu ni lah kita berjumpa. Dan insya-Allah saya akan kongsikan beberapa tips untuk kita survive dalam bidang trade, terutama sekali kita trade forex lah. Antaranya yang pertama adalah bagaimana kita nak menentukan, kita nak menganalisis pair currency pilihan kita yang kita selesa untuk kita tahu dan kita ramalkan pergerakan untuk minggu-minggu yang akan datang. Dan yang paling terdekat adalah untuk perjalanan pada minggu yang akan datang lah, bermula Isnin ataupun besok sehinggalah pada hari Jumaat. Baik, bagaimana kita nak tahu pergerakan pasaran ini, sama ada dia akan menaik ataupun dia menurun, ataupun kalau dalam keadaan dia tengah strong bullish, adakah dia akan sambung lagi kenaikan ataupun akan ada perubahan trend. Baik, kita sedia maklum, dalam asas pergerakan sesuatu currency, sekiranya trend dia menaik, dia tidak akan terus buat penurunan secara mendadak, melainkan dia dalam kategori dia tengah menaik, tiba-tiba dia turun laju dan dia terus pusing balik naik ke atas. Itu masih lagi kita panggil dalam zone trend. Tetapi sekiranya pergerakan itu dia menaik, dan biasanya jarang sangat berlaku peralihan trend secara mendadak ataupun secara terus. Kebiasaannya bila dia menaik, dia akan berlaku reversal. Bila berlaku reversal, kita boleh tengok melalui pembentukan candle. Bila candle momentum dimatikan oleh candle engulfing, jadi kita boleh nampak kemungkinan besar akan ada peralihan trend. Jadi biasanya apabila berlaku pembentukan candle yang mematikan candle momentum, biasa akan berlaku pergerakan ataupun berlaku sideway. Sideway ni kita panggil pergerakan yang sejajar lah. Dia tidak menaik dan dia tidak turun. Biasanya dia akan sideway dalam zone-zone tertentu lah. Biasanya range, kalau dia turun, dia buat low dan dia buat high. Biasa kalau dalam 80 ke 100 pip, dia akan bermain di sekitar situ. Jadi dalam masa yang sama, apabila dia berlaku sideway, dia akan membentuk pattern. Pattern ini yang disukai oleh kebanyakan trader-trader naked chart. Dia akan tengok pattern apa yang berlaku, sama ada pattern itu pattern untuk pertukaran arah, ataupun pattern itu akan menyambung trend. Sebab itu apabila berlakunya sideway, kebanyakan trader akan menunggu sama ada breakout di level bawah ataupun di level atas. Baik, pada saya lebih suka sekiranya berlaku reversal, saya akan melihat pada pergerakan candle, pembentukan candle. Sekiranya berlaku candle engulfing, saya akan melihat dari sudut level support ataupun resistance yang breakout.
Jadi apabila berlaku breakout, saya akan menunggu pada level retest ataupun level retracement. Sebab itu kalau kita masuk pada level-level ini, kemungkinan besar stop loss kita tu tipis lah. Kemudian kita tidak emosi kita tidak terlalu terganggu disebabkan kita masuk pada level-level yang kita harapkan dan bukan pada kita masuk pada pertengahan-pertengahan trend. Sebab tu kebanyakan trader bila dia tengah menaik dan dia sell. Jadi sell tu kita kena refer pada time frame berapa yang kita sell, reason apa kita sell. Kalau kita sell disebabkan kita takut, kita rasa dia akan terus buat penurunan, biasanya kita akan bermain dengan emosi. Sebab kadang-kadang bila kita sell, dia belum tentu hari ini dia turun, ataupun kalau dia terus turun kita tak keluar lagi, dia naik balik dan dia terus naik lagi. Jadi kita bermain dengan emosi. Sebab kita trade, lagi banyak masa kita dalam market, lagi emosi kita akan terganggu. Itu memang trader semua faham lah. Kemudian bila kita dah nampak sekiranya akan ada berlaku perubahan trend, bila kita masuk pada tempat di berlaku retest ataupun berlaku retracement dalam trend pertukaran arah, kebiasaannya emosi kita akan kurang terganggu disebabkan kebiasaannya fasa sideways itu dah lepas. Jadi sekiranya berlaku lagi sideways, dan biasanya kebiasaannya market itu tidak dapat momentum lagi. Kita panggil dia belum ada momentum. Contoh kalau macam kita menunggu trend tu dia menaik, kemudian kita menunggu bentuknya candle untuk dia jatuh ke bawah, kemudian berlaku sideways, dan bila berlaku sideways berlakunya pattern untuk down. Bila dah breakout down, kemudian naik atas buat retest, kemudian naik atas turun balik buat sideways, kebiasaannya kita boleh nampak pasaran ataupun currency tersebut tidak mendapat momentum yang kuat lagi untuk dia meneruskan perjalanan ataupun dia nak berlaku pertukaran arah. Kebiasaannya pada ketika ini kita akan monitor lah sama ada tarikh-tarikh tertentu, ada news yang high impact, sama ada NFP, FOMC dan sebagainya. Jadi kat situ kita kena alert lah. Ini semua kita refer pada time frame yang besar. Baik, pada time frame kecil untuk trader-trader yang scalping, kebiasaannya scalping ini dia tidak target banyak pip. Rasa 10 hingga 12 itu dah kira normal lah, dan dia akan close. Tetapi kita kena ingat, kalau kita nak scalping pada level yang selamat, biasanya kita kena ikut momentum trend. Itu lagi bagus lah. InsyaAllah semoga dengan sedikit perkongsian ini dapat memberi manfaat, dan kita akan sambung pada edisi akan datang ataupun pada video yang seterusnya, bagaimana kita nak menentukan level berakhirnya sesuatu kenaikan ataupun penurunan. Kita akan ukur melalui Fibo. Dan insyaAllah saya akan kongsikan selepas ini bagaimana kita nak marking level tertentu untuk kita take profit dan kita close position, dan kita menunggu peralihan trend ataupun dia sambung trend.